Saya dapati ramai. UMNO Vice President Datuk Seri Hishammuddin Hussein will not be contesting any national level positions in the party polls for the next term. He said he would instead be focused on rebuilding the party as a member in UMNO's birthplace of Johor. Hishammuddin, who is currently acting UMNO Deputy President, said he has discussed this matter with party leaders, acting President Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi and Johor UMNO Chief Datuk Muhammad Khalid Nordin on how he will contribute to the party. Saya telah membuat keputusan untuk tidak bertanding apa-apa jawatan di peringkat pusat bagi sesi pemilihan kali ini. Sebaliknya, saya akan bekerja dengan lebih keras lagi. Saya beri komitmen khususnya kepada Datuk Seri Khalid Nordin tadi di peringkat negeri lebih-lebih lagi untuk memulihkan parti kita, bagaimana ia dapat dikembalikan image dan juga pendekatan kita.